Ruš. Potomávaš. Potomávaš. Ruš. Tejsok. Ruš. Ajč. Hej. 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 OK. I'm back. Ajsok. Ajsok. Hej. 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 Ruš. Shoot, shoot sok. Ruš. Ajč. Hej. Hey! Jordan, Jordan, Jordan! I catch him! Two kick! Osh! Rio! Two! Osh! Two kick! Osh, Han! Two kick! Rio! Hey! Rio! Ham! Rio! Ham! Rio! Ham! Rio! Water! Kick! Water, put it down! Osh!